Hai semua, Assalamualaikum, Salam Sejahtera Ok, so pada kelas kali ini, cikgu akan kongsikan bagaimana kita hendak membina dan mentafsir plot kotak bagi suatu set data tak terkumpul Ok, so kita tengok dalam buku teks, muka surat 226 Okey, awak tengok selain daripada plot batang dan daun dan plot titik, okey, plot kotak juga merupakan satu kaedah yang berguna lah. So dalam kelas kali ini kita nak belajar bagaimana nak melukis dan mentafsir plot kotak ini. Okey, ah uh, so kalau awak tengok dalam nota awak, okey, plot kotak ialah satu cara untuk mempamerkan taburan bagi satu set data berdasarkan lima nilai. Okey, so maksudnya lima-lima nilai ini perlu berada di dalam plot kotak awak. iaitu nilai minimum, kuartil pertama, median, kuartil ketiga dan nilai maksimum. Okey, ni semua kita dah belajar dalam subtopik yang sebelum ini. Okey, pastu a uh, so kat sini ada tiga jenis eh, tiga bentuk plot uh, kotak kalau awak tengok bentuk yang pertama, okey yang depan sini sini adalah nilai minimum. Okey ni adalah kuartil pertama, ni adalah median, ni kuartil ketiga dan ni adalah nilai maksimum. Okey, dalam bentuk pertama ni median dia berada kat tengah-tengah iaitu simetri lah data itu tertabur secara aa, macam lebih kurang sama rata saja simetri. Okey, kalau awak tengok dalam bentuk kedua, Okey, ni masih yang sama lah kan? Ni data apa nilai minimum, kuartil pertama, median, kuartil ketiga dan ni adalah nilai maksimum. Tapi apa yang kita perhatikan kat sini, median dia aa, adalah berada pada sebelah kiri. Okey, kalau median berada kat sebelah kiri macam ni bermaksud data kita banyak tertabur di sebelah kiri. Okey, lepas tu baru dia ada jarang-jarang ni tertabur secara yang rawak lah di sebelah aa, kanan. Okey, so untuk bentuk ketiga ni aa, maksud dia akan aa, terbalik lah kalau median dia ada di sebelah kanan, maksudnya data tu banyak tertabur di sebelah kanan. Okey, so kita tengok kepada bagaimana kita nak membina plot kotak. Okey, uh, andaikan awak diberikan satu set data tak terkumpul eh, data yang raw macam ni lah. Okey, data menunjukkan markah. Okey, sebenarnya cikgu tak nak tunjuk lagi yang kat bawah ni. Okey, tak apalah. Cantik sikit kan kalau tunjuk atas. Okey. Um, Okey, data di bawah menunjukkan markah yang diperoleh oleh 15 orang dalam satu ujian bahasa Cina. So, kita tahu kita ada 15 orang bermaksud kita ada 15 data. So, daripada data kita ni yang pertama kita dapat tentukan adalah nilai minimum apa nilai yang markah paling rendah lah iaitu 35 uh, ha, so terus dapat 35 kat sini ok lepas tu tengok pula uh, keluar apa ni sorry ok tengok pula adalah nilai maksimum iaitu 75 so nilai maksimum terus masuk uh, ha, kat sini Okey, dan kemudian kita kena tentukan median dahulu sebelum kita tentukan kuartir pertama atau kuartir ketiga tentukan median dahulu Okey, so data kita ada 15 kita nak tentukan median adalah 15 kita kena tambah dengan 1 lah so awak dapat 15 tambah 1 awak dapat 16 so bahagi uh, 2 16 bahagi 2 awak dapat 8 kan so median awak berada pada data yang nombor 8 lah so 1, 2, 3 ...empat, lima, enam, tujuh, lapan. Jadi median kita adalah lima puluh tujuh. dapat tulis tak kejap ya. Okay ni median kita lima puluh tujuh. lepas tu bila nak kira kuartir pertama... ...kuartir pertama kita tengok data yang sebelum tu ada berapa. Okey, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Tujuh data. Jadi nak kira kuartir pertama... 7 tambah 1 uh, dapat 8. Bahagi 2 dapat 4. So, kuartil pertama kita adalah pada data keempat. Jadi, kira 1, 2, 3, 4. Ha, uh, so, dapat kuartil pertama kita adalah 45. Untuk kuartil ketiga, samalah juga data keempat selepas median. So, 1, 2, 3, 4. Jadi, awak dapatlah kuartil ketiga awak 68. Okey. So bila awak dah dapat semua benda ni, awak boleh lukis plot kotak awak. Okey, yang pertama, okey kita buatlah kan, kat, uh, katalah awak gunakan garis nombor macam awak gunakan kertas uh, graf. Okey, dah lukis garis nombor macam ni. Okey, um letakkan skala yang betul lepas tu terus masukkan nilai okey yang pertama kita masukkan dulu nilai minimum lepas tu masukkan nilai minimum nilai maksimum masukkan median masukkan Kuartir satu Masukkan kuartir ketiga Ok, yang semua ni buat bulat lah Bulat hitam macam ni Ok, lepas tu lukis dia punya kotak Contoh yang ni dia gunakan Tiga kotak naik atas Tiga kotak turun bawah Tapi saiz dia ni uh, Bergantung kepada awak Tak semestinya tiga Ok, kalau nak buat besar sikit Boleh je buat besar sikit Ok, so lukis macam ni Ini adalah Plot kotak yang uh, Dah siap lah awak boleh cuba nanti. Okey, yang seterusnya kita tengok bagaimana kita nak mentafsir. Andaikan awak diberikan dua plot kotak macam ni. Okey, katalah soalan ni kan, aa, kita perlu tahu macam dalam kelas sebelum ni, cikgu dah cakap kan setiap satu kotak kecil ni kena tahu berapa nilai dia. Aa, kita tengoklah, contoh sini dia guna 10, sini 20. Tengah-tengah ni ada 5 kotak. Maksudnya, setiap satu ni nilai dia 2 lah. 12, 14, 16, 18. So, aa, kat sini dia punya nilai maksimum adalah 18. Ok, ni pula kuartir pertama kat sini kan, dia duduk tengah-tengah. Tadi kita dah kira nilai dia 2. So, lepas 30, 32, 33. Tiga puluh empat Tiga puluh enam So kalau tengah-tengah dia maksudnya kuartil pertama kat sini nilai dia adalah Tiga puluh lima Okay so median dia lima dua uh, kuartil ketiga dia enam puluh empat Dan nilai maksimum dia adalah lapan puluh Okay awak dapat macam tu Ah ha, tu cara kita nak mentafsir. Okey, yang B cuba sendiri, okey. Okey, so uh, sebenarnya apabila awak diberikan plot yang kotak, awak dapat tentukan tujuh benda ni tau. Median tadi cikgu dah tunjuk. Okey, julat antara kuartil. Macam mana nak dapat? Eh, sorry, cikgu pergi tunjuk nombor empat dulu ya. Sorry, okay, kita pergi yang kedua dahulu. Median, tadi cikgu dah cakap kan kita baca je kat tengah ni. Kuartil pertama terus dapat kat sini kuartil ketiga adalah di sini. Okey, lepas tu julat antara kuartil. Macam mana nak dapatkan? Okey, dia adalah kuartil ketiga okey, tolak dengan kuartil pertama. Ha, lepas tu nilai minimum, okey sini kita dah dapat 18 tadi, nilai maksimum kita dah dapat iaitu 80 dan julat dia adalah daripada nilai minimum tolaklah nilai nilai maksimum tolaklah nilai minimum okey beza tau julat dan julat antara kuartil okey so kalau kita check tadi eh soalan a kan bincang dengan cikgu tadi okey kalau kita check median dia 52 okey betul kuartil pertama 35 kuartil ketiga 64 okey julat antara kuartil bagaimana dia dapat 29 adalah 64 tolak dengan 35 okey nilai minimum 18 nilai maksimum 80 dan julat adalah daripada nilai maksimum tolak nilai minimum Okay, so awak dapatlah dia punya julat. Okay, so tu sahaja tentang plot kotak. Selamat belajar.